Assalamualaikum guys. Hi guys, welcome back to my channel guys. Selamat pagi-pagi. Ya, macam chai pula. So, pagi ni hujan renyai kan. Lebih semalam hujan guys, memang sejuk lah kan. So, aku decide juga nak pergi pagi ni sebab dah renyai-renyai kan. Kita cubalah. Target ni hari kita nak main pokok best. Tak pastilah dia aktif ke tak hujan-hujan ni kan. Kita cuba dulu macam mana tengok. By the way guys, terima kasih banyak-banyak sebab sudi singgah ke channel yang kecil ni. Jangan lupa tekan butang like, subscribe and share my channel. Let's go, mancing. Okay guys, so pagi ni aku guna set UL lah. UL. Aku Sema C10. C10 ni saya 1000 lah. Tali 6LB. Rod TMC Hawk Explorer 26LB. Sedap rod ni, dilihat. Okay guys, hari cantik guys. Memang cantik lah. So pagi-pagi ni sebenarnya kalau pakai top water best juga ni kan. Orang cakap kalau pakai top water ni dia ambil syahdu guys kan. Try top water tengok macam mana. Dia nak tak top water? Tak track sikit. Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Kita main depan-depan ni je. Memang sedap guys, dia punya popper. Ha tu. Untuk main di tepi tu. Okay guys, kita tukar SP guys. Kita guna Geli-Geli by Carnation Nix. Geli-Geli Carnation Nix. Mantap. Kita dah pakai soft plastik. Okay guys, ada guys. Yes. Wih, kasar kat ni. Kasar guys. Yes. Mantap lah. Ada pun. Boleh tahan saiz. Loncat guys. Loncat. Alamak. Dalam mulut diam dia guys. Dalam mulut diam dia. Okay, steady. Steady. Wih, kuat api kok sini. Serius kuat. Yasha. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, kita pakai ni guys. Spread stick. Ada guys. Spread stick guys. Dia ambil guys. Spread stick. Dia kejar guys. Spread stick guys. Ooh.
Wih, dia kejar spread stick, guys. Kena, guys, tak lekat, guys. Kena, guys. Kena tak lekat. Kena tak lekat. Gila lah spread stick ni. Aduh. Kena, guys. Kena, guys. Kena, guys. Kasur, guys. Dia ambil. Uish. Kena, guys. Aduh, lucut, guys. Aduh, lucut, guys. Kangkang kelucut. Aduh, guys. Dia punya ambil jahat, weh. Daripada tepi dia ambil. Aduh, lucut pula. Sayang lah. Dari tepi dia ambil, guys. Memang gila. Nampak tau dia ambil ni. Daripada tepi tibai. Memang dia suka betul lah dengan ni, guys. Aduh, sayang, guys. Paduk lah dia ambil, guys. Serius paduk. Ada lagi ke? Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Dia kejar lagi, dia kejar lagi, dia kejar, dia kejar. Gila, weh. Dah lucut dia kejar lagi, weh. Gila, pikuk sini, weh. Ada lagi dia kejar. Dia memang gila dengan spread stick ni, weh. Tak pernah tengok kot spread stick ni. Padu, bhai. Oh, tu. Tengok. Yes. Ada, guys. Dia, aduh, lucut lagi. Aduh. Aku rasa mata spread stick ni kecil lah. Ui, kangkang doh, ui. Korang tengok, ui. Kangkang doh. Kangkang, ui. Ha, belakang ni pun kangkang, ui. Ya Allah, ya Tuhan. Ha. Oh. Dia makan kangkang, weh. Besar, weh. Aduh, weh. Serius kangkang, weh. Okay, guys. Kangkang, guys. Aku nak tukar mata dulu, guys. Try, guys, spread stick. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan kangkang lagi ya. Okay, guys, action. Okay, action. Okay, boleh go, boleh go. Action, boleh go. Frenzy, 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 frenzy. Ha, frenzy, frenzy. Frenzy ke? Ha, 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 ha. Okay, guys, frenzy. Frenzy ke? Lekat, guys. mantap lah. Time frenzy dia ambil. Alamak. Time frenzy ke dia ambil, guys. Mantap.
Tamak guys, korang tengok. Tamak weh. Oh. Aduh, tak lekat guys. Aduh, tak lekat guys. Dia ambil tak kemas. Tapi yang kangkang ni kasar guys. Aduh. Dia ambil tak lekat guys. Ui, frenzy guys. Frenzy. Okay, ambil. Frenzy guys. Tak lekat. Okay, lekat. Yes. Mantap guys. Kasar guys. Bawah ni kasar guys. Kasar juga ni guys. Korang tengok. Kasar. Kuat nak loncat. Boleh ni. Yeah. Mantap lah. Yeah. Okay guys, so guys, cukup lah sampai tengah hari ni guys. Banyak juga strike. So alhamdulillah guys, layan ni main pick-up bass ni. Memang dia punya action terbang-terbang memang layan macam siakap lah. So guys, by the way guys, terima kasih banyak-banyak sebab menonton video sampai habis. Macam biasalah, belanja like, subscribe and share my channel. Jumpa lagi guys video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Bye-bye.